Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah, yang mana ini merupakan siri yang ke-20 kita insya-Allah tuan-puan. Pada pagi hari ini kita akan berbincang berkenaan dengan tajuk yang baru. Jadi pada pagi ini saya nampak ada komennya Puan Esa, kemudian ada Puan Norma ya. Dan tuan-puan yang lain, sila tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen, suara saya jelas ke tidak? Pastikan dulu tuan-puan, silakan. Suara saya jelas ke tidak? Tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tak jelas, itu yang paling penting tuan-puan. Bagaimana suara saya, okey ke tak okey? Jelas ke tak jelas? Okey, baik. Jelas tuan-puan ya? Okey, Puan Normadiah kata jelas. Okey, baik. Okey ya. Ustaz semua ya? Sedikit Puan Aisyah, sikit. Okey, baik. Kalau jelas, kita mula kelas kita pada pagi ini. Di pagi yang penuh berkah ini insya-Allah Jumaah Mubarakah dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Okey, apa khabar tuan-puan semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sihat wal afiat pada pagi ini ya. Tiada kurang apapun hendaknya. Dan harapan saya tuan-puan, semoga kelas kita pada pagi hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas insya-Allah. Baik tuan-puan, okey. Ramai pada pagi ini ya. Okey, ada Puan Enna Rasid, Puan Salma, Puan Radin, kemudian ada Puan Umi Kalsum, kemudian ada Tuan Nana Kota Pak Teh, ya, Puan Rafiah dan lain-lain, tak boleh saya sebutkan satu persatu insya-Allah. Baik. Tanpa melengahkan masa tuan-puan, pagi ini kita gunakan kitab inilah, Teknik Faham dan Hadam Kata Dasar Al-Quran. Jadi pagi ini kita masuk tajuk yang baru tuan-puan. Pada pagi hari ini kita masuk kaedah terpilih 14. Ya, bagi tuan-puan yang mempunyai kitab, boleh lihat kitab masing-masing. Sekarang kita dah masuk tajuk yang baru, kaedah terpilih 14, kata nama sifat dan kata nama berlebihan. Itu yang akan kita bincang pada pagi ini. Okey. Kata nama sifat, okey, dan kata nama berlebihan. Ya, kata nama sifat. Okey. Kemudian satu lagi kata nama berlebihan. Okey, kata nama berlebihan.
Okay, jadi kalau sempat masa kita habiskanlah satu tajuk ini insya-Allah pada pagi ini tuan-puan ya. Tapi kalau tak sempat masa mungkin salah satu kita bincang, okey? Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, dah sekarang kita masuk kata nama sifat. Kata nama sifat. Okey, fokus tuan-puan. Okey, baik, fokus tuan-puan ya. Okey, baik. Jadi kata nama sifat itu dia disebut dengan sifah musyabbahah atau sifah musyabbahah bismil fa'il. Itu disebut dalam kaedah bahasa Arabnya. Ya, okey, baik. Apa maksud sifah musyabbahah tu? As-sifah al-musyabbahah. Okey ya, saya padam yang ni dulu tuan-puan ya. Saya padam dulu yang berlebihan ni, itu ni nanti kita bincang. Okey. As-sifah ya al-musyabbahah. Ya al-musyabbahah ya. Ya al-musyabbahah. Okey, al-musyabbahah. Okey, as-sifah al-musyabbahah. Okey. Al-musyabbahah ini maksudnya menyerupai. Menyerupai. Tapi tak sama, dia menyerupai. Apa yang dia serupai tuan-puan? Yang dia serupai itu adalah isim fa'il. Ya, isim fa'il. Maka ada disebut dalam kaedah bahasa Arabnya sifah musyabbahah bismil fa'il. Sifah yang menyerupai isim fa'il. Tapi dia tak sama. Okey. Dah, sekarang saya bagi contoh supaya tuan-puan lebih nampak perbezaan antara keduanya. Ya, okey. Dia menyerupai saja, menyerupai. Okey. Misalnya ada perkataan misalnya nasirun. Diambil dari perkataan nasara, menolong. Kalau nasirun ini yang menolong. Yang menolong. Atau ini ya apa namanya? Ya penolong lah. Kan itu. Boleh tuan-puan ya? Ini contohnya. Nasara fi'il madinya itu apa namanya? Isim fa'ilnya nasirun. Yang menolong. Maksudnya ya tukang tolong tu lah. Penolong tu terjemahannya. Boleh? Okey tuan-puan ya. Nampak ya? Nah, beza dengan ini. Misalnya kita ambil kabura. Kabura besar. Ya. Nah, jadi isim sifatnya, kata sifatnya ya, sifahnya itu adalah kabirun. Kabirun. Kabirun ya yang besar. Yang besar. Nah, bermakna apa tuan-puan? Kalau nasirun yang menolong atau terjemahannya tukang tolong, penolong. Ya ini memang terjemahannya memang ia berkenaan dengan pelaku. Tapi kalau sifah musyabbahah, ya sifah musyabbahah, ini memang fokus kepada sifat saja. Sifat. Ya, dia fokus kepada sifat saja. Ya, bukan macam ini. Kalau ini kan memang terjemahannya menjadi pelaku. Yang berbuat terjemahannya. Kalau ini sifat saja, fokusnya kepada sifat saja. Tapi dia macam menyerupai saja, tapi bukan isim fa'il. Jadi sifat musyabbahah namanya. Kata nama sifat. Ya, fokusnya pada sifat saja. Okey. Boleh tuan-puan ya? Okay, tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Tulis dulu, silakan. Yang bersifat. Ini sifat saja, maknanya yang bersifat. Kalau ini yang berbuat. Kan? Isim fa'il tu yang berbuat terjemahannya. Tapi kalau isim sifah musyabbahah, ya yang bersifat. Sifat saja. Okay, boleh ya? Okay, insyaAllah tuan-puan ya. Okay, terima kasih kepada tuan-puan yang nulis di ruang komen.
Kalau tak ada tuan-puan yang nulis, saya pun tak tahu tuan-puan jelas ke tidak kan. Okey, boleh ya? Jelas tuan-puan ya? Nah, jadi kita fokus kepada bagaimana sifat itu. Okey, nah, saya padam ya, boleh tuan-puan ya? Jadi dia menyerupai. Dia tak samalah. Okey, dia menyerupai saja. Okey, saya padam. Okey. Nah, sifat musyabbahah ini tuan-puan dia ada beberapa pattern lah. Dia ada beberapa wazan ya, beberapa wazannya tuan-puan di dalam Al-Quran. Okey. Yang paling popular, okey, kita urutkan daripada yang paling popular. Nombor 1 itu wazan fa'ilun. Ini yang paling banyak tuan-puan jumpa nanti. Paling banyak tuan-puan jumpa. Wazannya fa'ilun. Dari sinilah datangnya kabirun. Kabir. Masuk kabir, besar. Yang besar. Apa lagi tuan-puan? Saghirun. Di sinilah dapatnya tu. Saghirun. Saghir apa? Ya kecil. Apa lagi tuan-puan? Syadidun. Syadidun apa? Keras. Ataupun syadidun kuat. Keras, kuat. Boleh ya? Apa lagi tuan-puan? Banyak tuan-puan. Kasirun. Kasirun. Ya, kasir. Kasirun. Apa maknanya kasirun? Yang banyak. Yang sedikit, qalilun. Qalilun sedikit. Ini semua apa? Ya ikut wazan inilah. Dan ini semua kata sifat. Ini semua kata sifat. Kabirun besar, saghirun kecil, syadidun kuat. Ini semua kata sifat tuan-puan. Kasirun banyak, qalilun, dan banyak lagi akan tuan-puan jumpai. Ini yang paling banyak dijumpai dalam Al-Quran untuk wazannya tuan-puan. Wazannya wazan apa? Wazannya wazan fa'il. Okey? Dah, tulis di ruangan komen tuan-puan. Nampak ke tak nampak? Tulis dulu. Tulis dulu di ruangan komen. Nampak ke tak nampak? Banyak kan dalam Al-Quran kan ni? Okay. Boleh ya? Okey tuan-puan ya, insyaAllah nampak ya. Okey, baik. Boleh ya? Dia tak susah mana. Yang penting tuan-puan nampak pattern ni. Okey? Boleh tuan-puan ya, insyaAllah ya. Okey, baik. Okey. Terbaik. Mantap. Ahsantum, luar biasa. Okey ya, kita teruskan ya. Okey, kita teruskan. Baik. Ini nombor 1. Mana kita tulis nombor 2 tuan-puan? Okey, nombor 2. Mana saya tulis ya? Di atas lah. Di atas tuan-puan. Okey ya. Nombor 2 fa'ilun. Ya fa'ilun. Fa'ilun. Tak ada tanda panjang, fa'ilun. Okey ya, di sini nanti ada hayyun. Dalam kitab tu dituliskan hayyun. Hayyun tu Ustaz tak samalah dengan fa'ilun. Fa'ilun 3 huruf, hayyun macam 2 huruf saja. Ini sebenarnya 3 huruf. Okay, ya. Jadi ada sebab-sebab tertentunya tuan-puan, maka jadilah dia hayyun. Okay, hayyun ya apa? Hayyun, hayyun hidup. Hidup. Okay, boleh tuan-puan ya. Kemudian apa lagi tuan-puan? Misalnya nakhirun, farihun boleh juga. Farihun gembira. Ini semua kata sifat lah. Tapi ini tak selalu jumpa.
Boleh, ada juga jumpa dalam Al-Quran, tapi tak selalu. Yang paling selalu ni yang ini. Yang wazan fa'il. Okay? Boleh tuan-puan ya? Tapi ini tuan-puan wajib tahu jugalah. Ada dalam kaedah bahasa Arabnya, sifah musyabbaha bismil fa'il, wazannya fa'ilun. Hayyun, hidup. Farihun, gembira. Okay. Boleh tuan-puan ya? InsyaAllah ya. Tak susah mana. Okay, boleh? Okay ya? Nombor 2. Nah, itu nombor 2. Nombor 3. Nombor 3 di mana tuan-puan? Nombor 3 sini saya buat af'ala. Af'ala. Ya, af'ala. Af'ala nanti tuan-puan akan nampak misalnya a'ma. A'ma. A'ma yang buta. Buta. Apa lagi? Warna-warna ni paling banyak wazan af'ala ni. Warna-warna. Misalnya ahmar. Ahmar. Ahmar apa tuan-puan? Ahmar merah. Oke, apa lagi tuan-puan? Misalnya aswad. Aswad. Aswad apa? Ya hitam. Ini sifat. Itu adalah kata sifat. A'ma, ahmar, aswad, abyad. Abyad putih, aswad hitam, ahmar merah. Itu dia. Itu wazan af'ala. Okay, boleh ya? Tak susah mana tuan-puan. Okay, 3 wazan ini cuba tulis dulu di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tidak? Tulis dulu sila ya. Sila tulis dulu di ruangan komen. Silakan tuan-puan. Faham ke tidak? Af'ala, a'ma, ahmar, aswad, ya, abyad. Okay. Asfar. Okay. Banyak lagi tuan-puan. Boleh ya? Faham tuan-puannya? Tak susah mana. Mudah saja. Yang penting tuan-puan tahu wazannya. Itu yang paling penting. Okey ya? Boleh tuan-puan ya? Okey. Okey, baik. Dah, saya padam tuan-puan ya. Okey, saya padam. Nah, sekarang okey ya. Okey. Dah. Okey ya. Nah, sekarang kalau misalnya saya buat contoh dalam ayat-ayat Al-Quran. Okey ya. Contoh misalnya dalam ayat-ayat Al-Quran tuan-puan. Nah, misalnya saya ambil ya. Misalnya dalam ayat Al-Quran. Misalnya kita ambil. Okey ya. Okey, misalnya. Okey, sekejap tuan-puan ya. Misalnya dalam ayat Al-Quran. Kita ambil misalnya perkataan. Ayat. Okey, sekejap ya. Okey, misalnya. Okey, baik. Misalnya ni. Yang popular tuan-puan. A'udzu billahi a'udzu billahi minasyaitani. Ya. Minasyaitani ar-rajim. Ar-rajim. Nah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, sekarang saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Mana kata sifat di dalam ayat ini. Maksudnya sifat musyabbahahnya. Mana? Tulis di ruang komen. Puan Anissa, wazan af'ala memang hujungnya tiada tanwin ke Ustaz? Ya. Memang kebanyakannya dia tak ada tanwin. Memang tak ada tanwin lah. Okay, ya.
Boleh? Ini tulis di ruangan komen, silakan. Silakan. Mana dia? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mana? Oke. Tulis di ruangan komen, silakan tuan-tuan. Mana? Yang kita dah belajar. Mana dia? Okey, tuan-puan kata ar-rajim. Nah, kalau tuan-puan kata ar-rajim, itu ikut wazan apa? Tulis di ruangan komen silakan. Itu ikut wazan apa? Cuba tuliskan. Sambil-sambil saya isi dawat tuan-puan. Itu ikut wazan apa tuan-puan? Ar-rajim tu ikut wazan apa tu? Tulis di ruangan komen silakan. Ikut wazan apa dia? Ikut wazan apa? Tuliskan sila. Wazan apa? Wazan apa? Puan Bosirah, kenapa pula wazan af'alah? Ar-rajim, ar-rajim, ar-rajim. Ar-rajim dia ikut wazan fa'il. Ya, fa'il. Okey, ar-raji. Okey, ar-raji. Sama kan? Fa'il, ar-raji. Ini apa maksudnya? Yang direjam. Yang direjam. Jadi dia maknanya itu hampir sama ke isim maf'ul. Hampir sama ke isim maf'ul, tapi dia sifat yang direjam. Okey, boleh ya? Okey ya. Jadi wazannya fa'il. Okey, boleh ya? Mantap tuan-puan ya. Okey, mantap. Lagi. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Anja'ahul a'ma. Tulis di ruangan komen. Mana sifat musyabbahah? Abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Mana kata sifat? Sifat musyabahahnya mana tuan-tuan? Tulis di ruangan komen silakan. Sila. Okey, sila. Mana dia? Mana dia? Hebat tuan-tuan, mantap, luar biasa. Mana dia? Inilah dia A'ma ni. Okey ya. Dia apa? Bermuka masam tuan-tuan, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni sindiranlah ya. Surah Abasa itu anja'ahul a'ma, bahawasanya ada seseorang yang buta. Yang buta datang kepadanya. Okey, seseorang yang buta datang kepadanya. Okey, baik. Ada tambahan alif dan lam ya Ustaz. Betul, di sini ada dalam ayat anja'ahul a'ma, dia pakai alif lam. Tak ada masalah. Alif lam tak ada alif lam, tak ada masalah. Okey ya. Nah, al-a'ma ini adalah sifat. Ini sifat musyabbahah. Ini adalah sifat musyabbahah. Nah, musyabbahah. Yang bersifatlah ya, sifat musyabbahah yang buta. Yang buta. Apa? Abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Bahwasanya ada seorang yang buta datang, ja'ahu, datang kepadanya. Ini kembali kepada Nabi. Okey ya, baik. Nah, sekarang a'ma ini tuan-puan ikut wazan apa? Fa'il, af'al atau fa'ilun? Tulis di ruang. Wazan fa'il ke, wazan af'al ke, atau wazan fa'ilun? Silakan tulis tuan-puan, silakan. Wazan apa dia?
Wazan apa? Ya, dia wazan af'ala. Wazan af'al. Okey. Af'ala. Af'ala, a'ma. Kan sama tu. Tak sama Ustaz, yang ini 4 huruf, ini 3. Ini ada 1 ujung. Ada alif maksurah di ujungnya. Okey, boleh ya? Jadi dia ikut wazan af'ala. Maksudnya apa? Ya yang buta lah. Itu sifatnya yang buta. Okey, satu lagi. Satu lagi ya, saya padam yang ni. Nah, satu lagi saya bagi contoh soalan misalnya tuan-puan. Ya, misalnya kita ambil Allah, misalnya inna syani'aka. Inna syani'aka. Inna syani'aka huwal abtar. Okey ya. Huwal abtar. Betul ke tidak tulisannya tu? Okey ya. Inna syani'aka huwal abtar. Okey ya, baik. Okey. Inna syani'aka huwal abtar. Abtar ini tu. Saya ragu. Nah, tulis di ruangan komen. Inna syani'aka huwal abtar. Mana kata sifat musyabbahan? Tulis di ruang komen. Tak susah mana, mudah saja. Yang penting tuan-puan fokus yang saya sampaikan tadi, insya-Allah boleh. Mana dia? Hebat tuan-puan ya. Mantap tuan-puan ya. Okey, terbaik. Ahsantum. Mantap, luar biasa. Mana dia? Ya abtar itulah. Dia abtar. Okey, abtar. Ini dia. Abtar tu maksudnya yang rugilah. Okey. Yang rugi. Okey, boleh tuan-puan ya? Itu dia kata-kata sifat musyabbahah di dalam ayat-ayat Al-Quran. Ini sebahagian kecil saja saya bagi kepada tuan-puan. Ada banyak lagi yang akan tuan-puan jumpai. Lebih-lebih dalam wazan fa'ilun. Itu sangat banyak. Ya, itu sangat banyak tuan-puan akan jumpa di dalam ayat-ayat Al-Quran. Boleh tuan-puan ya? Okey, tulis di ruangan komen jelas ke tidak dulu. Tulis dulu di ruangan komen, silakan. Jelas ke tidak? Silakan. Nah, silakan. Saya padam ya. Boleh tuan-puan ya, insya-Allah ya. Okey, saya padam yang ni. Okey. Okay, jadi bermakna apa? Ini akan membantu kita mengetahui apa tuan-puan? Ya, mengetahui terjemahannya lah. Cari kata dasarnya, ya 3 huruf, pastikan dia kata sifat. Pastikan terjemahannya adalah kata sifat lah. Tak boleh yang lain. Sebab dia sifat musyabbahah. Okey, boleh ya? Jelas tuan-puan ya? Okey, dah, baik. Luar biasa, mantap. Okey, sekarang wazan yang keempat dan yang kelima. Wazan yang keempat, yang kelima. Wazan yang keempat, fa'lanun. Fa'lan. Fa'lanun tuan-puan. Fa'lanun pula. Fa'lanu. Yang kelima itu fa'alun. Ini ada tapi tak banyak. Ya, fa'lanun dengan fa'alun ada tapi tak banyak tuan-puan. Misalnya, di sinilah dapatnya nanti ar-rahmanu. Ar-rahmanu. Yang pemurah. Apa lagi? Ghadbanu. Ya, ghadbanu.
Ghadbanu apa tuan-puan? Marah. Maknanya sifatnya marah lah. Ya. Ghadbanu. Okey, ya. Baik. Ada tak contoh tengah ayat Ustaz? Nanti kita tengok yang tengah ayat ya. Boleh Puan Zainab ya? Okey, baik. Okey, ghadbanu. Kemudian hairanu. Hairanu. Okey, ghadbanu yang marah, maksudnya ya sifatnya marah lah, pemarah tu. Hairanu, heran. Heran tu. Okey? Ini tapi tak banyak jumpa dalam ayat Al-Quran. Tak banyak. Okey, boleh ya? Ini wazan fa'lanun. Dan yang terakhir wazan hasanun. Wazan hasanun. Wazan fa'alun contohnya hasanun. Hasanun baik. Hasanun baik. Apa lagi tuan-puan? Ghadakun. Ghadakun. Ghadakun ini banyak terjemahannya. Boleh banyak, boleh berlimpah boleh juga. Banyak atau berlimpah boleh juga. Okay, itu pattern-patternnya tuan-puan. Ya, yang mana semua ini adalah pattern sifah musyabbahah bismil fa'il. Ya, bermakna dia adalah kata sifat yang bersifat. Boleh tuan-puan ya? Dan semua sifah musyabbahah bismil fa'il ini itu adalah perkataan isim. Kalau perkataan isim nanti akan ada yang ada alif lam, akan ada yang menggunakan jamak, perkataan jamak yang ada waw nun atau ya nun di hujungnya ada. Kenapa? Sebab dia adalah perkataan isim. Ada juga yang di hujungnya guna tamar butoh nanti. Tak ada masalah. Tak ada masalah tuan-puan. Sebab dia perkataan isim. Okey. Boleh tuan-puan ya? Okey. Dah, baik. Apa namanya? Nah, sekarang tuan-puan tengok. Fokus tuan-puan. Dari semua pattern yang saya dah tunjukkan kepada tuan-puan tadi, fa'ilun, af'alu, kemudian fa'ilun, kemudian fa'lanu, ataupun fa'alun. Ya, perkataan sifat ini tuan-puan, wazan-wazan sifat ini, itu boleh dirubah kepada pattern af'ala atau wazan af'ala. Boleh? Misalnya tuan-puan wazan ini fa'alun. Tuan-puan nak robah ke wazan af'ala. Boleh? Ini akan menjadikan terjemahannya itu yang lebih. Yang lebih nanti terjemahannya. Misalnya hasanun baik. Hasanun baik. Kalau kita buat jadi af'alu, jadinya ahsanu. Kalau hasanun itu baik, kalau ahsanu, apa terjemahannya? Cuba tulis di ruangan komen, silakan. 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 Kalau hasanun baik, kalau dirubah menjadi ahsanu, apa jadinya? Tulis di ruang komen. Silakan. Apa? Apa dia tuan-tuan? Yang lebih baik. Yang paling baik itu ibarat, tapi bukan paling-paling sangat, itu nanti sirah mubalaghah. Tapi yang lebih baik. Itu yang terbaik boleh juga. Itu dia. Boleh? Misalnya contoh lagi, misalnya kita ambil misalnya, boleh saya padam yang atas tuan-puan ya? Terbaik, yang lebih baik. Nah, misalnya saya padam yang atas. Misalnya kita buat kabirun. Kabirun. Kabirun tu besar. Kalau kita buat yang lebih besar, apa bahasa Arabnya? Tulis. Okey. Ada tambahan yang ke Ustaz untuk terjemahannya? Boleh ditambahkan yang.
Yang lebih baik, yang terbaik. Okay. Boleh ya? Okay. Sebab dia sifat. Kalau sifat tu biasanya terjemahnya ada yang. Apa dia? Tu dia. Kalau kabirun, kalau kita jadikan wazan af'alu, jadinya akbar. Nah, akbar. Nah, ini dalam kajian ilmu sorofnya isim tafdil namanya. Cuma dalam kitab kita tuan-tuan ya disebutkan begitu. Maksudnya apa? Ketika dirubah dia kepada af'alu, dia akan bermakna lebih lagi. Kabir besar, akbar yang besar, lebih besar lagi. Okey. Boleh tuan-tuannya insya-Allah ya. Okey, dah. Tulis di ruangan komen tuan-tuan. Jelas ke tak jelas? Silakan. Boleh? Okey tuan-tuan. Boleh ya? Okey, baik. Yang lebih, yang paling dalam kitab ini disebutkan. Ya, akbar itu yang paling besar. Okey ya, wadih ya, insya-Allah ya. Jelas tuan-tuan ya? Okey, boleh? Okey tuan-tuan, boleh ya, insya-Allah ya. Okey, dah. Itu untuk kata sifat. Itu adalah sifat musyabbahah bismil fa'il. Itu kata sifat. Yang penting tuan-puan apa? Yang penting tuan-puan fahami, tuan-puan kuasai pattern wazannya, insya-Allah mudah. Nanti dalam ayat-ayat Al-Quran, kalau tuan-puan jumpa tak susah sangat. Nah, sekarang saya masuk sirah mubalaghah lagi. Tak lama-lama tuan-puan. Sekejap saja. Sebab tuan-puan dah pandai insya-Allah. Okey. Sekarang kita masuk sirah mubalaghah. Nah, sirah mubalaghah. Okey ya, sifat yang berlebihan. Ini berlebih-lebih nih tuan-tuan. Ada dalam bahasa Arab sifat yang berlebihan. Okey ya, baik. Itu disebut dalam istilah bahasa Arabnya sirah mubalaghah. Ya, sirah mubalaghah. Baik, fokus tuan-tuan, ambil perhatian. Nah, sirah mubalaghah ini itu lanjutan daripada isim fa'il. Sirah mubalaghah itu lanjutan daripada isim fa'il. Misalnya ghafir. Ghafir. Ghafirun itu yang mengampuni. Atau pengampun lah, yang mengampuni lah. Ghafir, yang mengampuni. Okey ya, boleh tuan-puan ya. Nah, misalnya tuan-puan, kalau dijadikan dia sirah mubalaghah, di dalam kitab juga disebutkan, maka jadinya ghafur. Kalau ghafir itu yang mengampuni, pelakunya yang mengampuninya. Tapi kalau ghafur itu adalah sifat yang maha pengampun. Tak ada lagi, ini yang paling berlebih. Ghafur, yang maha pengampun. Okay, boleh tuan-puan ya. Ada lagi di atas ghafur apa? Ghaffar. Ini sama. Cuma ini tingkatan yang paling tinggi lagi. Ghaffar itu yang maha pengampun. Itu dia. Ya? Ini sudah berlebihan nih ghafur ini. Tapi ada lagi yang lebih apa? Ghaffar. Itu dia. Maksudnya itu yang paling lah tu. Ghafur ini sudah maha pengampun dah terjemahannya. Cuma ada tingkatan yang lebih tinggi lagi disebut Ghaffar. Ini semua dua ini, Ghafur dengan Ghaffar, itu dua-duanya wazan sirah mubalaghah. Yang penting saya nak tunjukkan kepada tuan-puan, sirah mubalaghah itu lanjutan daripada isim fa'il. Okay. Boleh ya? Baik. Boleh? Jadi setelah isim fa'il, dia jadinya nanti sirah mubalaghah.
Tulis di ruangan komen. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Clear ke tidak? Silakan. Silakan. Oke ya. Ini yang mengampuni. Kalau ini yang maha pengampun. Ini lagi yang maha pengampunnya. Tuh dia. Boleh ya? Clear tuan-puannya insyaAllah ya. Oke. Mantap. Terbaik. Luar biasa. Oke, baik. Oke tuan-puan. Boleh ya? Nah, sekarang kita masuk. Kita tengok wazan-wazannya. Saya padam yang ini ya. Saya padam. Saya padam tuan-puan. Nah, misalnya wazan yang paling popular. Ini yang paling tinggi tuan-puan untuk sirah mubalaghah itu adalah fa'al. Fa'al. Ini yang paling tinggi nih sirah mubalaghah, yang paling berlebih. Yang paling berlebih. Oke, boleh tuan-puan ya? Betul Puan Hasnia, Ghaffar itu tingkatannya di atas lagi daripada Ghafur. Ghaffar di atas lagi. Boleh Puan Hasnia ya? Oke. Nah, misalnya fa'al, apa namanya? Misalnya kita ambil sama. Sama. Oke, sama. Ini yang mendengar. Yang mendengar, cuma mendengarnya itu berlebih. Ada tak dalam ayat Al-Quran? Ada. Dalam surah Jin ada nih, sama nih. Cuma saya lupa ayat keberapa, tuan-puan. Saya lupa nih ayat keberapa. Tapi ini yang mendengar. Walaupun terjemahannya yang mendengar, tapi ini yang berlebih-lebih. Suka sangat mendengar. Ini sama nih terjemahannya. Bahasa Arabnya. Dalam surah Jin, saya lupa surah berapa dalam surah Jin ini, ya. Dalam ayat berapa surah Jin ini ada. Oke, sama. Kemudian apa lagi? Kemudian adalah misalnya kafar. Ya. Misalnya kafar. Ya ini yang paling kafir lah nih, kafar nih. Oke. Apa? Yang kufur. Tapi ya kalau dia sirah mubalaghah maknanya bukan yang kufur biasa saja, yang teruk kufurnya. Apa lagi? Kazab. Kazab. Kazab ini yang berdusta, Tapi kalau sudah al-kazab tuan-puan, kazab itu yang paling teruk tuh. Sebab apa? Sebab sirah mubalah. Oke, boleh tuan-puan ya? Ini kazab nih. Jadi kalau ada orang yang sudah gelarnya kazab, kalau kazib, al-kazib, oke lah, itu masih apa? Orang yang berdusta kan? Oke. Tapi kalau kazab ini paling teruk nih sifatnya nih. Ini paling pendusta lah tu. Musailamah al-kazab. Oke, baik. Oke, boleh tuan-puannya. Banyak lagi dalam kitab kita sudah dituliskan itu semua tuan-puan. Yang penting tuan-puan tengok fa'al itu adalah wazan daripada sirah mubalaghah dan ini tingkatan paling tinggi. Oke, boleh? Oke, baik. Oke ya, boleh tuan-puan. Ini paling banyak tuan-puan jumpa nanti dalam ayat Al-Quran. InsyaAllah. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Jelas ke tidak? Silakan. Boleh ya? Nah, oke ya. Oke. Oke, baik. Ini nomor 1. Nomor 2. Nomor 2 di mana saya nak buat tuan-puan? Di atas tuan-puan ya, supaya tuan-puan nampak. Oke, nomor 2 di atas. Nah. Nombor 2 pattern fa'ilun. Nah. Fa'ilun. Fa'ilun di sini nanti banyak rahimun. Yang maha
pengasih. Penyayang. Rahimun, yang maha penyayang. Apalagi tuan-puan? Misalnya apa? Alimun. Alimun, yang maha mengetahui. Alimun. Alimun, yang sangat pedih. Yang sangat pedih. Ya pedih, dia terjemahnya pedih. Alim itu pedih tapi yang sangat. Oke, yang sangat-sangat pedih itu alim. Kalau alim, yang maha mengetahui. Rahim, yang maha penyayang, yang maha semua. Kenapa? Ya sebab itu sirah mubalaghah. Rahim yang maha. Kalau ini sifatnya kepada Allah yang maha. Alim juga. Kalau alim ini biasanya dalam ayat itu berkenaan dengan azab. Oke. Baik ya, boleh tuan-puan ya. Oke, banyak lagi. Qadir, Sami'. Oke. Oke. Dah. Ini contoh, dua contoh. Yang terakhir, yang ketiga. Tak perlu lama-lama, ini tak susah-susah sangat. Oke. Yang terakhir, yang ketiga. Oke. Fa'ulun. Fa'ulun. Disinilah dapatnya ghafurun. Ghafurun. Apalagi tuan-puan, misalnya ialah jahulun. Jahulun. Jahul ini ya tak pandai, tapi teruk nih. Jahul yang berlebih. Kayak misalnya syakur. Syakur. Abdan syakur. Syakur. Syakur ini yang bersyukur, tapi yang bersyukur itu yang berlebih. Tuh dia. Kayak 3 saja patternnya. Fa'il, nomor 1 fa'al, kemudian fa'il, kemudian fa'ul. 3 ini adalah wazan sirah mubalaghah. Tulis di ruangan komen 3 wazan ini tuan-puan, nampak ke tidak? Tulis dulu, silakan. Boleh? Okay. InsyaAllah ya. Kita buat latihan lagi, boleh tuan-puan ya? Oke, boleh ya. Nah, sekarang kita buat. Oke, sekarang kita buat latihan lagi. Boleh saya padam tuan-puannya sebab papan putih kita tak muat. Saya tak punya papan putih elektronik yang bisa naik-naik ke atas. Saya padam lah. Oke, tuan-puan kan ada kitab kan? Nanti boleh tengok di kitab ya. Oke. Baik, sekarang misalnya contoh dalam surah Al-Baqarah. Misalnya dalam surah Al-Baqarah kita ambil. Misalnya ya, misalnya Puan Anissa, fa'il itu ada sifat musabahah, sirah mubalaghah. Oke, baik. Fa'il. Oke. Fa'il ini misalnya ini kita ambil ini yang sifat musyabbahah. Sifat musyabbahah. Oke? Ini kan memang sifat sajalah yang bersifat kan. Kalau ini sirah mubalaghah. Nah, saya tunjukkan supaya tuan-puan tak pening. Di dalam kitab sebenarnya sudah dituliskan, tapi saya ulangi. Nah, baik. Tuan-puan jangan pening tuan-puan. Walaupun dia ada 2 yang sama, sirah mubalaghah ini lain. Sirah mubalaghah itu lanjutan daripada isim fa'il. Misalnya alim. Alim itu berasal daripada alimu. Alimu itu kan isim fa'il tuh. Isim fa'il tuh, Puan Anissa, yang mengetahui. Maknanya ini pelakunya. Dalam terjemahannya,
Kalau dia alim, maknanya dia orang yang tahu, yang mengetahui. Pelakunya lah, terjemahannya menjadi pelaku yang mengetahui, orang yang mengetahui. Kalau kita lanjutkan lagi, itu jadinya alim, sifatnya berlebihan, yang maha mengetahui, yang maha mengetahui. Boleh ya? Oke, jadi ini lanjutannya. Tapi kalau sifat musyabbaha, misalnya kabir. Kabir itu besar. Ya tak ada isim fa'ilnya. Oke, boleh ya? Boleh ya? Dia bukan dari isim fa'il, dia memang sifat. Oke, yang besar, ya besar, sifatnya besar. Macam tuh. Oke, boleh ya? Walaupun dia dua wazan yang sama, tak ada masalah. Tapi yang jelas kalau sirah mubalaghah itu lanjutan daripada isim fa'il. Begitu. Beza dengan sifah musyabbahah. Oke. Boleh ya? Boleh Puan Anissa? Jelas ya? Oke, baik. Oke ya? Dah. Puan Anissa tanya. Dah, sekarang saya padam. Nah, misalnya kita ambil dalam ayat-ayat Al-Quran. Banyak tuan-puan jumpa dalam ayat-ayat Al-Quran. Apalagi berkenaan dengan sifat Allah lah. Itu sangat banyak kita jumpa. Oke ya. Misalnya, Innaka anta Innaka antat tawwabur rahim. Nah, oke, innaka antat tawwabur rahim. Menurut tuan-puan, dari ayat ini, innaka antat tawwabur rahim. Menurut tuan-puan, perkataan mana yang sirah mubalaghah? Tulis di ruang komen. Tulis tuan-puan, silakan. Silakan. Mana sirah mubalaghah dalam ayat ini kira-kira? Tengok wazannya. Innaka antat tawwa. Ini ada panjangnya, ada alif. Innaka antat tawwabur rahim. Sila. Mana? Iya. Mantap. Puan Nurul, Puan Hamidah. Oke. Puan Salma. Oke. Puan Bosirah, Puan Misalmah ya. Oke. Tuan Abdul Halim. Mantap. Tuan pun jawab betul tuh. Nah, mana di sini? Oke. Tuan pun jawab satu kan? Nah, di sini satu. Ar-Rahim satu. Satu lagi ini. Tuh dia. Jadi di sini ada dua. Ada dua sirah mubalaghah. Oke, mana yang pertama? Ya ini. At-Tawwabu Ar-Rahim. At-Tawwabu kira-kira dia ikut pattern apa? Wazan apa? Tulis tuan-puan. Kira-kira lah menurut tuan-puan. Innaka antat tawwabur rahim. Sila. Tulis silakan tuan-puan. Tulis. Silakan. Oke. Tawwab itu ikut wazan apa tuh? Tawwab. At-tawwab. Dia ikut wazan fa'al. Fa'al. Tawwab. Boleh ya? Nah,
Ar-Rahim ikut wazan apa? Tulis tuan-tuan. Ini fa'al. Fa'al. Kalau rahim ikut wazan apa? Tuliskan. Silakan. Okey, boleh? Okey, tuan-puan. Ikut wazan apa? Dia ikut wazan fa'il. Okey. Nah, sekarang tengok. Innaka anta, sesungguhnya engkau ya Allah, at-tawwabur rahim. Yang menerima taubat ke atau yang maha penerima taubat? Tulis di ruang komen. Sesungguhnya engkau ya Allah yang menerima taubat ke atau yang maha menerima taubat? Tuliskan. Silakan. Okey, silakan. Tulis tuan-tuan. Yang maha menerima taubat atau yang menerima taubat saja? Okey, yang maha menerima taubat. Kenapa? Sebab sirah mubalaghah. Ar-Rahim, yang penyayang atau yang maha penyayang? Ini yang maha penyayang. Lagi maha penyayang. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey ya. Banyak lagi tuan-puan akan jumpa ini di dalam ayat-ayat Al-Quran. Okey, baik. Kalau dalam nahu jadi mausuf atau sifat ke Ustaz? Ada dua. Ada yang menyebutkan ini jadi sifat, Ar-Rahim jadi sifat, jadi na'at dia. Ada yang menyebut dua-duanya menjadi khobar inna. Tu nantilah belajar tu belum. Itu nahu tu. Okey ya? Baik ya? Baik. Okey. Dah, okey tuan-puan ya. Nah, jadi itulah wazan-wazan pattern-pattern yang ada di dalam sirah mubalaghah. Okey, tulis di ruangan komen tuan-puan. Untuk contoh yang saya bagi ini dalam surah Al-Baqarah, tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Tulis tuan-puan. Silakan. Okay. Boleh ya? InsyaAllah tuan-puan ya. Okey, baik. Okey tuan-puan, boleh ya? InsyaAllah ya. Okey, baik. Nah, dalam kitab ini tuan-puan, dalam kitab ini ada di belakangnya latihan-latihan. Ini boleh tuan-puan pilih sendiri ini. Ikuti apa yang kita belajar hari ini insya-Allah ya, muka surat ke-42 boleh tuan-puan buat sendiri. Saya rasa tuan-puan pun dah jawab insya-Allah kan. InsyaAllah ya. Okey, itu saja tuan-puan dari saya pada pagi hari ini. Fokus kita kepada sifah musyabbahah bismil fa'il, sifat yang menyerupai isim fa'il. Kemudian, tapi dia bukan isim fa'il, menyerupai. Kemudian ada sirah mubalaghah, lanjutan daripada isim fa'il. Yang maksudnya lebih, kata sifat yang berlebihan. Okey ya. Terima kasih banyak-banyak ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat untuk tuan-puan apa yang kita belajar. InsyaAllah minggu depan kita masuk tajuk baru lagi. Sebab menurut saya ini tak beberapa susah sangat. Tak berapa memeningkan kepala. Yang penting tuan-puan tahu wazannya. Itu saja sebenarnya. Yang ingat untuk sifat musyabbah itu yang paling banyak dijumpai yang ini. Wazan fa'il. Kalau yang sirah mubalaghah yang banyak jumpai yang fa'al. Ini banyak. Tiga-tiganya banyak sebenarnya juga. Tapi yang paling banyak nih fa'al. Okey, boleh tuan-puan ya. Terima kasih banyak. Jazakumullahu khairan katsiran. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada pertemuan seterusnya. Mohon maaf kalau ada kekeliruan dalam penyampaian dan menyinggung hati perasaan tuan-puan, mungkin saya sebut namanya. Mohon maaf tuan-puan ya. Terima kasih banyak-banyak. Saya akhiri kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Alhamdulillah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi minggu depan insyaallah tuan-puan ya. Tak ada halangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan.